Jom kita tengok makanan-makanan yang ada kat sini. Okay, itu sate. So, makanan daripada Cafe Chef One. Diwan ke Cafe Chef One? Campur dua-dua dia. Ah, itu dia sate. Live. Kak Shikin pun ada. Hai, Kak Shikin yang cantik, yang hot. Ah. Yes. Okay, kita tengok. Menu-menu, dessert. Dia pun tinggal sikit dah ni. Ni daripada restoran Chef One. Okay, Cafe Chef One juga. D1 1958. Ni bonda ku, bonda Nana. Ya, yeah, cousin-cousin kita. Ni hari ni resepi apa ni kita? Mi rebus Cik Ani ya hari ni? Rebus Cik Ani. Ya, yeah. Dan kari laksa. Kari laksa nonya. Okay, tu ada kerang, daging. Ni patin ni baru je bersalin anak dia comel tadi, dah tidur tadi tu. Ha, tu anak dia. Family kesayangan. Ha, cousin-cousin. Hai semua. Tu baby yang perut ada. Hai, ya, ni orang hebat. Dia macam ni takkan keluar-keluar. Baby Farah mana? Dah keluar dah, toy kecil dah. Ah tu. Hai, dah mood dia okey tu. Hai sayang. Kan dia kata, tak ada aku kisah. Aku ada dunia aku. Baby tidur. Allah syedaknya tidur. Kan Mak Lang datang daripada Johor. Semua ada. Ni Aizat. Aduh, bos besar. Ni pun menganuk juga tu ni pokok ni. Cacing. Cacing katanya. Ah, Mai Sara. Ni cousin kita seorang lagi yang comel. Adik sehijau taman-taman di sini, okey? Okey, jom kita tengok. Dekor ala Arabik. Papa ni ruang atas. Sabila main dengan Ariana. Ha, dua cousin ni ha. Ni kita kalau bersama Melayu ni tepuk amai-amai lah. Dia tahap benda 1, 2, 3, 4. Ha, Kak Ikin pun ada. Ha, ni Mak Ngah. Video Mak Ngah. Ni auntie I.